Assalamualaikum, saya Azura Aziz. Pada anda yang ingin berhujung minggu bersama Azura, sila datang ke Taman Metropolitan Kepong pada 16 hari bulan Julai, 5 petang hingga 7 malam, sempena program KL Ceria, anjuran di BKL. Dan ramai lagi artis-artis veteran yang akan menemani anda. Jadi jangan lupa datang beramai-ramai, all. Jumpa di sana.